telah bateri kong dan juga seat tak ada tutup. Sila ramai. Cari je. Bonek dia dah besar. Pergi buat motor aku dulu. Masih mencari kunci motor bulat. Kunci motor Y suku. Y suku hilang, kunci hilang. Gugusan kunci yang lain ada. Kunci ni tak ada. Jadi kita akan bagi dia ADV ke malam ni. Nak bagi SJC, esok nak pergi Selangor bike week. Okay, jom. Okay, kunci dah dijumpai. Kunci dah dijumpai. Dia nak sampai dekat ADV. Kunci dia pun dijumpa lagi dalam poket belakang dia. Tak boleh letak belakang lagi. Dia mencarut lagi. Hati panas. Dia bagi DV. Nak pergi bike week tu. Kalau tak bagi. Ya, kalau tak bagi. Jangan risau. Tolong cat spot ray aku pun boleh minggu depan. Sebelum kita ganu. Sekejap. Boleh. Okey. Tak. Okey, lurus. Lurus, lurus. Ngam, ngam, ngam. Lurus, ngam. Ngam, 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 ngam. Tengok sikit. Tengok sikit. Okey, ngam. Ha? Kereta aku? Ha? Kereta aku? Ha? Kereta. Banyak kereta sesotan. Okay. Okay. Bye. Hati-hati mandu. Bye. Tu Yamaha Tracer. Dia tinggi. Eh, betul ke ni? Tinggi ni aku sini ni. Tak angkat aku sini. Apa? Tak angkat. Baik. Bergerak ni aku sini.
Tak masuk balik. Racun itu benar. Isteri pun adik racun? Ya, isteri tak apa. Tapi anak tiga orang dah bahaya. Nak sekolah Melaka eh. Mimi kerja tak apa. Dia akan jual rumah dia tu. Rumah dia 2 biji atas ni. Oh, 2 biji? Atas ni eh? 2 biji eh? Mana? Ni tak masuk ni tak apa. Apa yang tak kena? Ini cara-cara buka bateri je, pressure. Kau tak nego ni kena? Ha? Kali hari ni dah lama. Ha, boleh tu. Okay, okay. Sikit cek 1, 2, 3. Minta tuan-tuan dan puan-puan mendoakan keselamatan saya malam ni. Saya nak ride ke Indonesia ya. Ikut Thailand, keluar ke Filipina, pergi ke Zimbabwe, patah balik ke Indonesia ni. Barulah kan rider. Tung sekejap lagi pasang lah. Kita akan pergi ke Indonesia. Berapa bulan tu bang baru sampai? Tunggu di Indonesia pak. Berapa bulan misi tu akan selesai? 3 bulan juga lah. Oh, mengam lah. Memang mengam. Dia nampak lagi motor tu. Macam aku, macam kilat tak tadi kan. Dah tak nampak motor. Macam FZ kan, Pak? Dah macam ni nak start ni. Okay, dia ke belakang. Ni ke belakang. Oh, ada main. Ni tak kena tutup. Pakai tutup kunci je. Oh, ini boleh lah. Tak, awak tu. Okay. Harga tak turun ni. Esmat boleh ni ya, boleh buat muka ya Esmat. Boleh kan? Besok trip in Esmat. Keluar sini kat senang. Pusing satu round. Keluar sana. Sana juga. Sana kena lintas jalan. Empat pelak. Ni 3 pelak. Koi pelak. Aku nak. Oh, lagi. Lagi bisik tu. Ini. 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 Ini
Tu run off tu dia tutup. Kena tak? Tanya pula. Ha. Tak habis. Ha. Tak kena. Ha? Tak kena. Video terus. Abang bawa tarik ke belakang. Dia safety ah. Okay. Tapi dia pak pak dapur tu. Pak ni lah. Empat. Empat plak. Pusing tu, tenang. Tu. Okey ni esok aku bawa tracer awak lah. Pula ya. Ya. Suruh Anik try tu bawa lagi motor Anik eh tu. Hmm? 3 hari duduk rumah on. Hmm. Wah, tak nak dia tekan.